Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua guru-guru dan juga murid-murid. Okay, saya akan menerangkan berkaitan misi penentuan, misi khas iaitu tiebreaker bagi pertandingan Asian Masa Hero 2025. Okay, misi penentuan ialah misi khas yang akan dilaksanakan sekiranya terdapat dua ataupun lebih pasukan yang memperolehi markah yang sama untuk bersaing pada ranking ataupun kedudukan tertentu sahaja. Okay. Hanya pasukan yang memiliki jumlah markah yang sama yang akan dipilih untuk bersaing dalam misi penentuan ini okay. Sekiranya semua pasukan mempunyai markah yang berbeza, maka misi penentuan ini tidak akan dijalankan okay. Misi penentuan ini akan dimulakan selepas kesemua pertahanan arah 1-4 selesai dilaksanakan Ok sekarang mari kita lihat lebih terpinci mengenai misi khas ini Kita okay, dapat dua misi utama yang ditetapkan dalam pusingan aa, misi penentuan ini Iaitu polisi kata laluan, pasuk polisi dan juga polisi sekatan akaun aa, Akaun lookout polisi okay, Kedua-dua misi ini berkait rapat dengan pertahanan arah satu Iaitu tetapan sistem operasi komputer untuk misi satu ataupun unit satu kita mulakan dahulu dengan polisi kata laluan. Okey, dalam bahagian ini kita akan lihat apa itu polisi kata laluan, bagaimana cara untuk menetapkan polisi kata laluan dan juga kesan buruk jika tidak menetapkan kata laluan dengan baik. Okey, apakah itu polisi kata laluan? Okay. Ia merujuk kepada peraturan dan garis panduan yang ditetapkan untuk mengurus dan menguatkuasakan keselamatan akaun pengguna. Okay, tetapan ini untuk memastikan kata laluan adalah kuat dan sukar diteka untuk melindungi sistem komputer daripada dapat diakses oleh penggodam. Okay, tetapan boleh mengunci akaun pengguna apabila beberapa percubaan log masuk yang gagal dalam tempoh masa yang ditentukan. Okey, tetapan ini juga membantu melindungi akaun daripada digodam daripada serangan brute force. Okey, seterusnya mari kita lihat pula bagaimana cara untuk menetapkan polisi kata laluan dalam kita punya Windows PowerShell. Okey. Mula-mula murid-murid tekan Windows X dan pilih Windows PowerShell Admin. Apabila PowerShell sudah dibuka, okey murid-murid perlu tetapkan sejarah kata laluan ataupun enforce password history dengan menaip komen berikut. Okey, boleh arahan ini untuk memasak sistem menyimpan sejarah 5 kata laluan terakhir yang digunakan oleh pengguna. Okey, yang seterusnya, murid-murid perlu tetapkan umur kata laluan maksimum iaitu maksimum password age dengan menaikkan komen uh, uh, berikut. Okey, arahan ini menetapkan kata laluan mesti ditukar selepas 60 hari. Okey, yang ketiga murid-murid uh, perlu tetapkan panjang minimum kata laluan iaitu minimum pasuk length dengan memasukkan command berikut. Okey, command ini untuk menetapkan panjang minimum kata laluan kepada uh, sekurang-kurangnya 12 aksara. Okey, uh, dia punya tetapan ini murid-murid boleh tukar. Contohnya nak tukar uh, dia punya sejarah kepada 5, 6, 7 ataupun lain-lain. Okay, boleh tetapan ni boleh ditukar. Asalkan daripada kosong, kita dah tetapkan default kepada nilai value yang lain Okey, yang keempat Murid-murid perlu aktifkan kerumitan kata laluan iaitu required password complexity Dengan memasukkan tiga arahan berikut Okey Okey, murid dapat lihat tiga arahan berikut Okey, selepas setiap kali arahan, murid-murid perlu tekan enter Okey untuk menyemak status keseluruhan dasar kata laluan, murid-murid perlulah memasukkan komen yang terakhir. Okey. Okay, ini merupakan contoh uh, polisi kata laluan pada uh, tetapan ataupun setting uh, sebelum sebarang perubahan dilakukan. Okey, boleh tengok pada Local Security Policy. Okey tetapan semua dalam keadaan kosong ataupun zero disable. Okey murid-murid perlulah menukar tetapan kepada lebih baik dengan memasukkan koma-koma yang telah saya terangkan tadi. Okey. Kita aa, semua tetapan perlulah dan hanya perlu dilakukan pada dalam Windows PowerShell sahaja. Tidak boleh menggunakan aa, setting ataupun tetapan pada control panel ataupun pada setting-setting uh, pada laptop. Okay, apabila murid-murid telah berjaya menaip semua arahan ataupun komen yang diperlukan dalam PowerShell, okay, paparan seperti berikut menunjukkan bahawa uh, komen tersebut ataupun arahan tersebut telah berjaya mengubah tetapan. Okay, dapat lihat pada arahan terakhir ataupun komen terakhir memaparkan tetapan telah dikemas kini daripada kosong kepada value yang telah ditetapkan. Okey, ini pula ialah uh, local security policy selepas uh, arahan dilakukan ataupun dilaksanakan. Ketetapan okay, telah diubah. Okey, dapat lihat daripada kosong tadi kepada 5, 60 dan sebagainya. Okey, ini merupakan contoh value-value yang kita boleh tukar untuk sistem lebih selamat. Okey, sekarang saya akan menerangkan apa kesan buruk jika tidak menetapkan polisi kata laluan dengan baik. Okey, pertama, pengguna mungkin cenderung menggunakan kata laluan yang lemah ataupun mudah diteka seperti password ataupun 123456. Okey, kedua, Penggodam boleh mencuba berbagai kombinasi kata laluan secara automatik dalam serangan brute force untuk mendapatkan akses ke akaun mangsa. Okey, dan terakhir, penggodam boleh menceroboh sistem komputer untuk mencuri data merosakkan fail ataupun mengambil alih sistem komputer mangsa. Okay, sebab itu, polisi kata laluan yang kukuh amat penting dalam pertahanan cyber ataupun mengelakkan daripada sistem komputer kita diceroboh oleh penggodam. Okay, kita beralih pula kepada uh, misi ataupun unit kedua iaitu polisi sekatan akaun. Okay, kita akan lihat apakah itu polisi sekatan akaun, bagaimana cara untuk menetapkan polisi sekatan akaun dan juga kesan buruk jika tidak menetapkan polisi sekatan akaun dengan baik. Apakah itu polisi sekatan akaun? Okay, ia merupakan satu tetapan keselamatan yang penting untuk menghalang akses tanpa kebenaran dan melindungi akaun pengguna daripada ancaman keselamatan. Okay. Ia memberikan lapisan perlindungan tambahan dengan menghadkan bilangan percubaan log masuk yang gagal sebelum akaun dikunci. Okay. Tetapan ini juga merangkumi konfigurasi seperti tempoh akaun dikunci, bilangan percubaan log masuk gagal dan juga tempoh menetapkan semula kiraan sekatan akaun untuk mencegah serangan brute force terhadap akaun pengguna. Okay, boleh? Okay, sekarang kita lihat bagaimana cara untuk menetapkan polisi sekatan akaun dalam kita punya Windows PowerShell. Okey, pertamanya tekan kita punya Windows dan juga X serentak untuk membuka Windows PowerShell admin. Okey, yang pertama murid-murid perlu tetapkan tempo akaun dikunci iaitu akaun lookout duration. Okey, dengan menaikkan arahan ataupun command berikut. Okey, arahan ini untuk menetapkan bahawa akaun pengguna yang dikunci akan kekal dikunci selama 30 minit sebelum boleh dicuba semula. Okey. Kemudian murid-murid perlulah tetapkan ambang akaun dikunci iaitu akaun lookup threshold uh, dengan menaikkan komen uh, berikut. Okey, arahan ini untuk menetapkan bahawa akaun akan dikunci secara automatik selepas 5 kali percubaan log masuk yang gagal. Okey. Okey, akhir sekali untuk menyemak status keseluruhan kata laluan, okey murid-murid boleh masukkan arahan yang terakhir. Okey, untuk memaparkan. Okey, kita dapat lihat a uh, tetapan-tetapan yang ditukar akan dipaparkan pada skrin Windows PowerShell. Jika okay, setiap kali menaik arahan, murid-murid perlulah tekan enter untuk arahan tersebut dijalankan. Dapat lihat pada slide ni, ini merupakan paparan local security policy sebelum perubahan dilakukan. Okey, kita dapat lihat semua value ditetapkan dengan kosong dan not applicable. Maksudnya tetapan masih dalam keadaan yang lemah. Lihat selepas murid-murid uh, membuka Windows PowerShell dan masukkan arahan dalam Windows PowerShell okay, akan memaparkan bahawa arahan tersebut telah berjaya dilaksanakan dan dapat dilihat uh, apakah value ataupun nilai yang telah ditukar pada tetapan. Ini pula merupakan... Okay, ini merupakan paparan locus security policy selepas tetapan diubah ataupun selepas value kita tukar untuk menjadikan tetapan kepada lebih selamat. Okay, dapat lihat account look duration telah ditukar kepada 30 minit. Okey so selama tu aa, kita punya sistem akan dikunci dan juga dapat lihat akaun luka threshold telah ditukar kepada 5 kali percubaan log masuk yang gagal. Okey, boleh. Apakah pula kesan buruk jika tidak menetapkan polisi sekatan akaun dengan baik? Okey, penggodam ataupun pengguna yang tidak dibenarkan boleh mencuba pelbagai kombinasi kata laluan secara berulang iaitu brute force untuk mendapatkan akses tanpa sekatan. Okey. Yang kedua, akaun pengguna boleh dikompromi, membolehkan penyerang mengakses sistem tanpa halangan. Okay, dan akhir sekali, sistem yang tidak mempunyai sekatan akaun yang betul boleh terdedah kepada serangan berterusan menyebabkan kecurian data, akses tanpa kebenaran dan juga kerosakan pada sistem komputer. Selesai sudah kita membincangkan misi-misi uh, penentuan ataupun misi-misi khas uh, sekiranya terdapat pasukan yang mempunyai pemarkahan ataupun skor total skor yang sama. Okey. Okey, sekarang kita beralih pula kepada tips ataupun panduan mudah menggunakan Windows PowerShell. Okey, pertama sekali tekan ke kunci atas dan juga ke kunci bawah untuk menggunakan semula arahan sebelumnya. Okey. Okay. Ia dapat mempercepatkan kerja tanpa perlu menaik semula. Okay, kita dapat tekan ke kunci atas dan juga ke kunci bawah untuk guna semula arahan yang kita, pernah kita pernah taip pada sebelum ini. Okay, boleh? Okay. Yang kedua, kekunci ke kiri dan juga ke kanan untuk memperbetulkan arahan. Okey, jika murid-murid membuat kesilapan kecil ataupun typo satu baris panjang, gunakan kekunci berikut untuk memperbetulkan arahan tersebut tanpa perlu padam semua arahan. Okey. Yang ketiga, tekan shift dan enter serentak untuk baris baharu tanpa menjalankan arahan tersebut. Okay, ini kalau untuk arahan yang panjang, untuk memudahkan murid-murid boleh tekan shift dan enter serentak untuk apa tu arahan di di arahan dibuat pada baris baru tanpa menjalankan lagi arahan tersebut. Okey. Yang keempat, gunakan a kekunci tab untuk melengkapkan arahan secara automatik. Contohnya, murid-murid boleh taip set local dan tekan tab berulang kali sehingga jumpa get local user. Okay. Okay, akhir sekali, jika proses terlalu lama ataupun murid-murid tersilap proses, murid-murid boleh tekan control C untuk menghentikan proses tersebut uh, untuk menghentikan proses tersebut dengan segera ke okay, arahan ini akan menghentikan proses ataupun skrip tersebut secara serta merta. Okay, itu sahaja untuk video uh, kali ini. Okay, kita telah selesai membincangkan semua misi khas dan juga beberapa paduan mudah untuk menggunakan Windows PowerShell yang boleh digunakan ataupun membantu semasa pertandingan uh, di PICC nanti. Okay, semoga murid-murid uh, dapat mencuba dan semoga berjaya